berupa Al-Quran. So jadi amanahlah, bukan gantung letak kat almari. Untuk pencalonan peserta terbaik, disiplin. Kita tengok daripada Biro Muslimat tengok, ada daripada kita fesi tengok, iaitu ada yang lelaki dan juga perempuan. Bagi peserta terbaik disiplin lelaki, kita nak jemput adik Muhammad Adam bin Saleh. Mana dia? Baik, beri tanggung kepada mereka. Oh, senyap. Dia slow saja kan. Tetapi dia cepat. Tetapi bila suruh pergi mandi, dia dulu. Nah, tak kena jerit pun dengan saya. Habis semua tuan-tuan budak lelaki ni. Mandi pun habis, saya hambat semua. Ha, kan? So baik, terima kasih kepada adik Muhammad Adam bin Saleh. Baik, disiplin satu perkara.